Dia macam semut merah, macam kena gigit semut merah gitu. Dia kecil. Dia mula dah dapat tarik opek untuk buang sikit tapi takut. Jadi dia simpan lama-lama ingatkan benda tu tak ada benda besar macam bisul dia pecah. Pecah dia dah jadi termerah macam bunga kobis masa proses nak operate tu. Kena nampak punya batuk tu. Kalau batuk dia tak hilang, okey tak boleh jalan lah. Kita punya pernafasan masa dicabut tu kata doktor. Kuman yang dekat paru tu, radio. Radioterapi 30 kali sebab kat tumor kan kena radio 3 kali. Akak dah. Tak bantu kat minum pati sebab masa hari-hari lah bawa pergi kerja sebotol tu. Jadi sekarang akak dah tak minum pati lah, tapi akak buat dia bancuh air. Bancuh air lah. Kalau dulu lebih daripada 6 tutup lah kalau untuk yang masa ada penyakit kan.